Hari Dinis. Ah. Ini baik natar udah tuh nitar udah nih. Ram-ram rin mengpauna. Ram-ram pauna. Ram-ram salah. Kai cale. Yang tan bukaina. Nai mana bau beran gandu. Kuanda gandu. Apa nandu? Ada nandu. Ram-ram pauna salah. Kita salah. Kuan salah, mi salah. Nai mi tuh salah. Eh, itulah kata aku yang tuh. Kita aku itu. Kita manusia ini mi. Gana bayro. Dua ni monat ga? Ah. Ganta bi kiamali. Cari tambah gun pura seriat. Kaya sama tu, tapi ni esti unit lingi. Ah. Dua seri unit ni malat kilat ki unut. Gardi bodi ga? Ha na gardi bodi na. Tum ni bayi na baru, bacaan cutta salah tu mi. Kesalahan. Esti lekter ni seni itu. Ha, mesti sama. Tum lekter ke tum nama angge payau sih ga? Mie esti lekter ki unut salah, tapi orang nak kerjaan ya gardi khusyuk aje. Baru. Baru hari ni tapi orang nak kerjaan ya. Baru aja ga. Nikah mana? Hah? Sekarang pas tuh nih wadai kira itu. Hah? Tuh nih pengin gar, tuh nih wadai kira ini. Barbar. Awan cari kripa silce. Hah? Sekarang itu tuh nih pengin mana? Hah? Cala pilih gar cala. Cala. Hah? Bayi darwaja terlai ni. Tahu na? Woi, kari war dilih kulup lai dilce. Kahu? Hah? Ayo gar apa tu na? Hah? Ya na pita laga pita laga kira tu? Pita lani. Ha? Kacau nak garis bot. Air condition ber. Kata mata apa nanti ister? Macam patna ka pasal awalin jas. Ha? Pita laga kamli. Ye kam kara. Ha? Tum ni boleh niel pun mizilah kamar. Ha? Ye ye ker tama tu mi. Tama. Aree kati buka ini tu ni bayi ni garbari tu ni garbari ni. Kaya lagi apa? Ye tikanu tu berarti tu ni bayi ni keranta ni tu ni. Kaya lagi? Bayi ni agak. Wah mai, Tuna lagi, baru macam ni. Ya pun di kalau ni, tuh bayi cinggi. Bawa cinggi.